menggosok gigi selepas zuhur. Makruh menggosok gigi atau bersugi selepas zuhur mengikut pendapat mu'tamad. Lepas zuhur, sebelum, tidak makruh. Antaranya pendapat Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami dan ulama Syafi'iyah yang lain. Ketika menggosok gigi, disyaratkan ubat gigi tidak tertelan, kerana jika tertelan, ia membatalkan puasa. Yang pertama, dia nak beritahu gosok gigi lepas zuhur makruh, sebelum zuhur tidak makruh. Kemudian gosok gigi dalam tempoh berpuasa, kalau kalau telan ubat gigi batal. Kalau tertelan ubat gigi batal. Dua. Yang ketiga pula ialah dia nak bagi tahu ada juga pendapat di dalam mazhab Syafi'i bahawa gosok gigi selepas zuhur bagi orang yang berpuasa tidak makruh, sama ada puasa fardu atau puasa sunat. Tapi kalau yang mu'tamad, pendapat yang mu'tamad, selepas zuhur makruh, sebelum zuhur tidak mengapa.